Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada awak semua yang ada dekat depan mata cikgu ni. Sorry. Okay, cikgu harapkan setakat pukul 2.41 ni semuanya berada dalam keadaan sihat sejahtera, bahagia, tenang, dah makan, kalau tengah puasa tu masih lagi boleh bertahan dan sebagainya. Okay, so untuk dalam masa yang singkat ni, okay, cikgu ada sedikit perkongsian yang cikgu nak buat dengan awak semua. Hai Izwana. Okay, untuk FB Live petang ni bersama dengan cikgu Nadia, untuk subjek biologi. So kalau tengok muka cikgu ni memang cerita biologi lah, cerita subjek biologi. Okay, kita tunggu ramai sikit mata-mata kat depan tu boleh? Okay, cikgu tulis soalan kat depan ni. Alright, so semuanya sihat eh? Hai Alfian, hai Karl, hai. Hai Maira Zahari. Okay, sekejap eh, cikgu salin. Cikgu tulis soalan. Okay, so semua orang dalam keadaan sihat ya? Harapnya. Sihat tu maksud cikgu boleh berfungsi pula. Melakukan kerja-kerja seperti biasa. Melakukan kerja-kerja seperti biasa. Mana ni tadi? Okay. Alright, so cikgu tulis dulu kat depan ni dan awak semua bolehlah salin sama-sama dengan cikgu. Kat sini. Alright, so cikgu tulis eh. SPM 14. Nampak ke? Oh, tak nampak eh atas tu. Okay. So hari ni cikgu ada. Cikgu ada soalan yang cikgu nak share dengan awak semua. Okey, berkenaan dengan topik ataupun chapter yang paling digemari oleh semua orang. Terjatuh pula dia punya cat. Okey, digemari oleh semua orang. Okey, nanti pukul 5 teacher ajar bab apa pula? Pukul 5 cikgu ajar bab apa pula? Jeng. Nasihat semua ya. Okey. So, untuk FB Live hari ni, okey, cikgu memilih bab yang disukai ramai, iaitu pembahagian sel ataupun cell division. Okay, cell division. Yang mana chapter ataupun topik cell division ni adalah topik hangat. Topik hangat, topik yang mengeluarkan haba ke cikgu? Kan, tetapi dia adalah topik yang hot topic yang selalu masuk dekat dalam exam dan somehow student jadi macam cikgu, saya macam tak faham proses tu, saya macam lupa proses tu, ataupun cikgu saya tak tahu macam nak jawab ni, saya tahu tapi saya tak tahu macam dia dah tulis tu, dah ni pen dah tulis kat situ, tak keluar pula jawapan. In pun tak nak keluar, ya ke? Okay, so macam mana cikgu? Macam mana cikgu saya nak jawab? So cikgu pun terfikir, mungkin cikgu boleh membuat sedikit perkongsian dengan awak semua berkenaan dengan bab pembahagian. Dan cikgu merujuk kepada soalan. Ya betul, soalan SPM sebenar, SPM 2014. Tak nampak yang atas tu. SPM 2014, okay. So, apa yang awak kena tahu di dalam bab pembahagian? Okay, so kalau student yang belajar silibus KBSM, bab pembahagian sel ni ada di bab 5. Subjek biologi, okay. Bab 5, tingkatan 4. Tetapi kalau awak ialah student tingkatan 4 tahun ni, iaitu awak dah start dengan silibus KSSM, maka chapter pembahagian sel ni awak belajar chapter 6. Selepas awak belajar tentang metabolism dan enzim dalam bab 5. Okay? Cikgu, kenapa cikgu asyik bagi tahu KBSM, KSSM? Sebab, okay, KBSM dan KSSM, beza dia ialah dari segi, okay, susunan chapter tu. So, contoh, kalau student yang belajar silibus KBSM, okay, bab komposisi kimia dalam sel tu, dekat dalam tu awak belajar juga tentang enzim. Tetapi, untuk student yang KSSM,
Okay, bab enzim tu diasingkan. Metabolism dan enzim diasingkan dalam bab lain. So, bab 5 tu metabolism dan enzim. Bab 6 baru cerita pasal pembahagian sel. Even respirasi pun telah dibahagikan. Yang mana bab 7 cerita tentang respirasi anaerob tu apa, respirasi aerobik tu apa. Tapi kalau macam syllabus KBSM, KBSM dia gabungkan semua. So kalau itulah perbezaan KSSM dengan KBSM, tak lari mana pun, okay? Maksudnya tak jauh beza pun dari segi konten, cuma pembahagian chapter sahaja. Okay, sebab ada yang tanya cikgu, kalau katakanlah saya nak study, contoh awak student form 5, awak nak study guna buku KSSM, boleh ke cikgu? Boleh, tak ada masalah. Kalau awak student form 4, nak belajar, nak refer kepada buku rujukan KBSM, boleh ke cikgu? Boleh, tak ada masalah dari segi konten. Okay, cuma untuk KSSM tu, lagi bagus kalau awak refer untuk KSSM punya buku rujukan lah. Tapi kalau untuk student KBSM, kalau awak baca dan rujuk buku KSSM tu, ada extra knowledge sikit. Okay, alright, so pembahagian sel. Apa yang awak kena tahu? Apa sebenarnya awak kena tahu ialah berkaitan dengan bagaimana, okay, satu sel, ni sel kan? Daripada satu sel, dia menjadi dua sel. Daripada satu sel, dia menjadi dua sel. Okay, macam mana daripada satu sel menjadi dua sel? Hai Syafiz. Okay, macam mana daripada satu sel menjadi dua sel? So, berdasarkan tajuk ni, dia kata pembahagian. Bermaksud sel tu membahagilah kan cikgu? Betul, sel ni membahagi. So, daripada dia membahagi macam ni, dapatlah dua. Okay, so kalau katakanlah cikgu tanya awak sekarang ni, okay, cikgu tanya awak sekarang ni, daripada satu sel, dia membahagi jadi dua sel macam ni, hasilkan dua sel anak ni, boleh beritahu cikgu tak? Apakah proses pembahagian sel ni? Nama proses pembahagian sel ni? Apa nama dia? Apa nama dia? Apa nama dia? Apa nama dia? Mitosis. Bijak. Pandai. Ini ialah proses mitosis. Kenapa? Yes, betul. Mitosis. Kenapa mitosis? Sebab cikgu punya diagram ni stop dekat sini je. And daripada satu sel, dia menghasilkan dua sel. Okay? So, ini ialah mitosis. Katakanlah. Katakanlah cikgu tambah lagi. Okay, yang ini kita bahagi lagi. Okay, kita bahagi lagi. So, bila kita bahagi, dapatlah lagi dua. Macam ni. Satu, dua. Yang ini pun sama. Cikgu bahagi. So, dia jadi satu, dua. Sekarang ni cikgu nak tanya. Proses kalau diagram tu dia tunjuk sehingga macam ni. Dia hasilkan empat. Satu, dua, tiga, empat. Nama proses tersebut. Nama proses tersebut apa dia? Muhammad Izzuddin cakap mitosis. Hafizuddin kata metosis. Apa nama dia? Nama dia ialah yang ini, kalau cikgu buat penambahan eh. So sekarang ni, kalau diagram dia penuh macam ni, dia ni dinamakan sebagai proses meiosis. Kenapa? Sebab proses pembahagian sel tu dia berlaku sebanyak dua kali. Yang mana yang pertama berlaku semasa ini. Okay, sel ini dia membahagi dan dia hasilkan dua sel lain, maka ini complete first cycle of pembahagian sel. Okay, kemudian cikgu cakap dia membahagi lagi. Setiap satu sel ni dia membahagi lagi. So cikgu tanya, keseluruhan proses ini dinamakan sebagai proses pembahagian sel apa? Pandai Arif Haikal, Anas, Datuk Rashid
Yes, ini ialah proses meiosis. Okay, so sekarang cikgu nak tanya awak, ini proses meiosis. Proses meiosis kan? Berapa sel anak yang akan terhasil? Berapa sel anak yang akan terhasil? So cikgu, meiosis tu lagi kecil lah eh. Okay, so saiz, dari segi saiz tak, dia akan hasilkan saiz yang sama je. Cuma dalam diagram ni, cikgu nak menggambarkan sel anak. So kalau anak tu kecil lah, begitu. Dia tak adalah kalau lepas dia menjalani proses meiosis, sel anak tu memang kecil macam tu je. Tak, dia akan membesar. Sufia Nordin, 4. Pandai. So berapa total sel anak? Sel anak akan jadi 4. Macam cikgu tahu 4? 1, 2, 3, 4. Boleh? Yes. Cikgu, English cikgu. Kalau ini sel anak ni, English dia ialah daughter cell. Daughter cell. Okay, meiosis sama je ejaan dia. Meiosis, M-E-I-O-S-I-S. Meiosis. Bukannya macam ni eh, bukan M-I-O-S-I-S, meiosis ataupun M-I-Y-O-S-I-S. Bukan eh, ejaan dia yang betul ialah M-E-I, Mei, bulan Mei. Meiosis, macam tu, okay? Jangan tersilap, jangan tersilap, okay? Mana cikgu punya ni? Aha, di sini rupanya. Okay, lagi apa lagi cikgu nak tanya eh? Oops. Apakah kepentingan proses meiosis? Apakah kepentingan proses meiosis? Kenapa kena ada proses pembahagian secara meiosis? Kenapa kena ada pembahagian sel secara meiosis? Kenapa? Kenapa? Mengapa? Mengapa dan kenapa? Mengapa dan kenapa? Gantikan sel yang mati. Tidak. Tidak. Kalau gantikan sel yang mati, itu ialah tugas proses pembahagian sel secara mitosis. Okey? Kalau sel yang mati ialah untuk proses mitosis. Kalau meiosis, okey, meiosis bunyi macam mayonis kan? Cikgu bayang macam tu. Okey, kalau meiosis hanya berlaku untuk menghasilkan sel pembiakan ataupun nama dia ialah sel gamet. Thank you Ahmad Arif Haikal. Thank you untuk menghasilkan sel gamet. Okey, yang mana di dalam proses meiosis tersebut akan berlaku, okey, beberapa proses lain yang akan menghasilkan variasi genetik. Okey, yang akan menghasilkan variasi genetik bermaksud akan ada perbezaan daripada individu dengan individu lain. Contoh antara cikgu dengan Azwa Shafira. Antara cikgu dengan, alah cikgu tak boleh baca bahasa Mandarin, sorry. Tulisan Mandarin. Eh bukan, bahasa Mandarin. Tulisan. Tulisan kita panggil apa eh? Okay, cikgu tak tahu apa tu perbezaan di antara Ahmad Harif Haikal dengan cikgu. Okay, so itulah kepentingan meiosis. Kalau katakanlah pembahagian sel untuk pembiakan dilakukan secara mitosis, apa yang akan berlaku ialah, yang pertama, manusia tak dapat terhasil. Manusia tak dapat terhasil cikgu. Haa, kejap lagi cikgu cerita. Yang kedua, kita semua ni mungkin akan kelihatan seperti minion dalam cerita Despicable Me. Kita akan kelihatan seperti minion. Minion tahu kan, minion kartun tu. Yang kuning macam jagung tu. Kan? Cusu. Cusu. Mungkin pula. Berdasarkan proses meiosis tadi tu, akan ada perbezaan di antara cikgu dengan Cusu. Okay? Betul tak cikgu pronounce tu? Okay?
So kalau katakanlah tadi cikgu cakap berlaku kalau sel pembiakan kita okay, tidak membahagi secara meiosis, okay, maka yang pertama kita tak dapat hasilkan manusia, yang kedua kita mungkin akan jadi minion. Semua sama. Muka, mata satu kan, mata satu, lepas tu pendek-pendek, kaki macam tu, semua sama. Semua akan jadi sama. Bayangkan awak tu minion. Ingat lagu dia kan, okay? Kita akan jadi kuning ke? Mungkin. Kenapa? Sebab bilangan kromosom 46. 46 untuk manusia. Tidak dapat dikekalkan. Okay, tak dapat dikekalkan. Untuk mencipta seorang manusia yang normal, ni manusia yang normal, jumlah kromosom 46. Cikgu, lebih satu tak boleh? Tak. Lebih je satu, dia jadi 47 kan? 47, even terlebih sahaja, dan manusia yang mengalami Down syndrome, betul? Betul? Kan? Even kalau tu cikgu terkurang, kalau lebih tu macam extra kan, kalau kurang dapat pula sakit lain, Turner syndrome. Syndrome ataupun syndrome Turner, kalau yang ini Down syndrome. Maka untuk menghasilkan manusia, untuk mengekalkan kita punya jadi, ini keyword dia. 46 ni kena kekal. So macam mana nak kekalkan 46 ni? Dengan melakukan proses pembahagian sel secara meiosis, yang mana akan menghasilkan jumlah untuk sel gamet dia akan hasilkan jumlah kromosom separuh. Dinamakan sebagai haploid. Dan kalau untuk mitosis, dihasilkan kromosom diploid. Diploid bermaksud double. 46 diploid, 23 haploid. Boleh eh? Okey, SPM 2014 ni cikgu salin sekejap. Okey, dekat dalam satu kotak tu dia lukis ada satu fasa pembahagian sel yang mana contoh ini kan. Lepas tu dia ada ini. Okay, and then kita ada ini dan ini. Lepas tu cikgu habiskan lukis. Okay, and then kita ada sesuatu dekat tepi. Sekarang ni cikgu nak tanya dekat awak. Okay, sekarang cikgu nak tanya dekat awak. Bila cikgu lukis macam ni, awak rasa, okay, apakah fasa bagi pembahagian sel ni? Apakah fasa bagi pembahagian sel ni? Ini soalan nombor berapa dia tulis? Name the stage. Soalan pertama dia tulis A1. Name the stage. Satu, bagi proses meiosis. Satu. Okey, dekat sini ada beberapa tips yang cikgu nak share dengan awak. Yang mana, yang pertama, bila keluar je soalan macam ni, macam mana kita nak tahu dia mitosis atau meiosis? Tengok kromosom. Bukan tengok cikgu, bukan tengok awak. Tengok kromosom. So sekarang ni kromosom ni, hint dia ialah, dia tengah macam ni ha. Dia tengah macam ni. Macam ni tu apa cikgu? Okay, dia punya kromatik. Apa
nampak je macam ni, automatically dalam kepala terus fikir ini ialah proses pembahagian sel secara meiosis. Meiosis fasa berapa? Meiosis fasa 1. Macam mana cikgu tahu tu meiosis fasa 1, cikgu? Kerana proses ini hanya berlaku di dalam meiosis 1. Meiosis 1 akan berlakunya proses pertukaran genetik. Okey, pertukaran genetik itu berlaku semasa profasa 1. Ini yang dinamakan sebagai proses pindah silang. Pindah silang. Okey, English dia cikgu, English dia ialah crossing over. Crossing over. Crossing over ni berlaku di antara siapa cikgu? Crossing over ni dia berlaku di antara pasangan kromosom homolog. Okey, crossing over process, okey, berlaku di antara homologous kromosom. Okey, happen between homologous kromosom. Boleh? Okey. So, kenapa cikgu cakap homologous kromosom, cikgu? Sebab untuk fasa meiosis, untuk proses meiosis, awak kena gunakan perkataan homologous kromosom ataupun kromosom homolog. Beza dia dengan mitosis. Mitosis kita guna sama ada awak sebut je kromosom, tulis je kromosom, ataupun guna perkataan kromatid kembar. Itu perbezaan dia. Nampak eh? So, bila dia cakap je kromosom homolog ataupun homologous kromosom, terus letak dalam kepala. Kalau ada injection tu kan, boleh macam terus inject dalam tu. Itu ialah meiosis. Okay, jangan buat macam cikgu buat itu. Don't try. Okay? Alright. So, soalan dia ialah name the stage. Awak tahulah ini profasa 1. Okay, tips yang pertama cikgu cerita tentang tengok kromosom. Betul? Okey, tips yang kedua, bila macam mana nak dapatkan markah dengan cara ini. Ini apa cikgu? Ini ialah, okey, inilah yang akan menentukan sama ada awak akan dapat markah atau tidak. Soalan simple, name the stage, namakan fasa tersebut. Ada yang akan tulis, okey, profasa 1 macam ni kan? Dia tulis profasa 1. Cantik 1 dia, tetapi malangnya salah. Tak boleh tulis 1 macam ni. Cikgu kalau macam ni boleh tak? Profasa 1. Siap ada kurungan. Cantik, tapi tak boleh, salah. Dia kena macam ni. Biar dia tak ada kurungan. Ni cikgu kotakkan dia sebab nak bagi nampak. Biar dia tak ada kurungan, tak apa. Tetapi tulisan dia macam ni. Ini ialah format dia. Okey. So kalau profasa 1 macam ni, 2 macam ni, 3 tak adalah, dia tak ada 3, dia ada 1 dengan 2 je. Okey. Cikgu, haploid and diploid tu apa? Thank you Ikhwan Hafiz. Haploid 23, diploid 46. Haploid dan diploid tu dia refer kepada apa? Haploid dan diploid dia refer kepada bilangan kromosom. So, kalau soalan tanya, bilangan kromosom haploid bagi manusia, nak jawab berapa? Jawab 23. Kalau soalan tanya, berapakah bilangan kromosom diploid manusia? Cakap 46. Boleh? Cikgu kadang-kadang keluar dekat dalam soalan, cikgu dia tak cakap 23 dengan 46 tu. Dia tunjuk macam ni. Dia tunjuk gambar macam ni kan cikgu? Lepas tu kan dia tunjuk macam ni. Macam ni. Okay? Okay? So sekarang ni, soalan tu cakap ini ialah fasa meiosis. Meiosis 1. Okay, meiosis 1. Meiosis 1 eh. Okay, so sekarang ni soalan ni tanya. Soalan ni tanya, no, bilangan kromosom di akhir fasa meiosis 2 bagi yang ini, okay, berapa? Dia tanya berapa bilangan kromosom.
untuk fasa meiosis ini. So katakanlah yang ini kan, dia nanti kan dia membahagi. Bila dia membahagi, dia akan hasilkan lagi dua sel anak. Betul kan? Dua sel anak. Yang mana? Yang mana? Dekat setiap satu ni akan ada macam ni. Di akhir meiosis dua. Soalan tanya, berapakah jumlah bilangan kromosom yang terhasil pada akhir fasa meiosis 2? Nak jawab berapa? Nak jawab berapa? Jawapan dia ialah 2. Cikgu yang atas ni? Yang atas ni pun 2. Boleh? Boleh? Boleh eh? Okay. So, dekat sini cikgu nak bagi awak kefahaman dari segi cikgu nak ingatkan. Untuk meiosis, okay, untuk meiosis, asalnya sel induk dia ataupun parent cell dia jumlah 46 diploid. Asalnya 46. Bila habis je meiosis fasa 1, jumlah tersebut akan terus jadi separuh. Daripada 46, dia akan jadi 23. Haploid. Okey, meiosis 1 eh. Lepas je habis meiosis 1, dia akan masuk meiosis 2. Di hujung meiosis 2, kalau soalan tanya berapakah jumlah kromosom di akhir meiosis 2, nak jawab berapa cikgu? Jawapan dia masih lagi kekal sama, iaitu bilangan haploid, iaitu 23. Boleh? Berbeza dengan mitosis. Kalau mitosis, okey, kalau mitosis, jumlah kromosom akan kekal 46 di akhir fasa mitosis. Boleh? Pegang apa cikgu cakap. Okey? Boleh? Okay, kalau cikgu nak tunjuk dalam bentuk ilustrasi, dia macam ni. Dia macam ni. Bukan macam ni, bukan padang. Okay. Cikgu cakap padang. Okay. So, pegang apa cikgu cakap. Kalau mitosis. Okay, ni sel. Dia akan membahagi. Ada satu fasa aje, dan dia akan hasilkan sel anak yang sama dengan sel induk. Kalau ini parent cell, okay, parent cell ni sel induk. Parent cell, yang ini daughter cell. Okay, cikgu fokus tentang dia punya bilangan kromosom eh. So, parent cell bilangan kromosom dia 2N samaan 46, bermaksud diploid. Di akhir fasa, di akhir fasa mitosis, jumlah yang sama dikekalkan. Diploid. Diploid number. Boleh? Okay. Alright. So, berbeza dengan meiosis. Meiosis cikgu tulis kat sini. Okay, meiosis. Okay, kalau meiosis ada dua fasa. Bermula dengan parent cell juga. Okay, parent cell. Yang mana dia akan hasilkan, dia akan hasilkan, okey, ni macam ni, ni macam ni, dua sel anak. Okey, yang mana untuk meiosis, sel induk dia bermula dengan 2N46. Maksudnya jumlah kromosom ni memang 46 kat sini. Tetapi bila dia masuk je meiosis
fasa 1, jumlah dia akan terus jadi separuh, iaitu N bersamaan 23. Haploid. Yang ini pun sama. N bersamaan 23. Haploid. Okey? Dan kemudian sel ini dia akan membahagi lagi. Bahagi lagi. Satu, dua, tiga, empat. Kenapa? Sebab setiap satu ni dia akan hasilkan dua. Yang ini pun dia akan hasilkan dua. Yang mana kalau ditanya jumlah kromosom, ini pun akan jadi 23. Yang ini pun akan jadi 23. Ni jadi 23. Yang ini pun akan jadi 23. Boleh eh? Okey. Pegang apa cikgu cakap ni. So, apakah perbezaan dia? Perbezaan dia ialah kalau mitosis, okey, di akhirnya nombor ataupun bilangan kromosom masih lagi kekal. Tetapi untuk meiosis, habis je fasa 1, nombor dia terus jadi separuh. Okey, itu perbezaan dia. Alright. Oh, internet tak mengizinkan kita rupanya. Okey, boleh? So, kita cuba satu lagi soalan. Contoh soalan dekat dalam ni eh. Okey. Dia tanya, apakah kepentingan? Kepentingan proses pindah silang. Apakah kepentingan proses pindah silang? Kepada ni. Apakah kepentingan proses pindah silang? Dua markah. Dua markah dia tulis kat situ. Apakah kepentingan proses pindah silang? Okay, the importance of, okay, crossing over process. Dua markah. Nak cerita apa? Pandai Salif. Cerita dia ialah apakah kepentingan proses crossing over. Dalam fikiran dah tahu, crossing over ialah proses pertukaran genetik. Maka kepentingan proses crossing over ialah untuk menghasilkan variasi genetik. Tetapi cikgu, dekat sini dua markah. Macam mana cara nak jawab? Saya rasa kalau saya cakap macam tu je, okay, kalau saya cakap macam tu sahaja, macam satu markah je cikgu. Macam mana cara nak jawab? Macam mana nak dapatkan dua markah ni? Cikgu bagi satu minit, cuba jawab dekat dalam komen-komen tu. Cikgu baca sekali. Kenapa kat sini silap eh? Pertukaran bahan genetik menghasilkan variasi. Okay, yang lain. Hilang. Cikgu masih ada kan? Cikgu masih ada kan? Hasilkan gen yang baru pada kromosom. Okey. Lagi, apakah kepentingan proses crossing over? Oh, okey, dah ada balik. Okey, apakah kepentingan proses crossing over? Kepentingan proses pindah silang. Lagi siapa lagi nak jawab? Cepat. Kita cuba lagi. Berlaku pertukaran genetik antara sel induk dan variasi akan terhasil. Okey. Alif Alimi, thank you. Lagi? Lagi? Siapa lagi? Lagi seorang lah nak tengok. Nak tengok sikit. Lagi seorang.
apakah kepentingan proses crossing over? Kepentingan proses pindah silang. Kenapa kena berlaku juga proses pindah silang ni? Kenapa kena berlaku juga proses pindah silang? Okay, so sebab soalan ni dia cakap importance, kepentingan. Okay, soalan betul kan? Soalan ni dia kata, ah, betul lah. The importance of crossing over process, dua markah. Bermaksud awak kena bagi dua point. Beza soalan kalau dia kata explain, terangkan. Nak jawab soalan explain, awak kena ada yang pertama awak punya point, yang kedua explain point tu, terangkan point tu, then awak akan dapat dua markah. Tetapi untuk soalan state the importance of crossing over process, maka awak kena bagi dua point. Apakah dua kepentingan proses pindah silang? Boleh eh? Okay. So, kepentingan proses pindah silang yang pertama ialah, okay, untuk menghasilkan, tiba-tiba bahasa Melayu kat sini kan? Okay, to menghasilkan kombinasi gen ataupun to produce, warna merah, warna oranye lah, okay, to produce gen combination. Cikgu, kalau saya cakap to produce gene combination from, contoh from parent cell, paternal gene paternal, sorry, from cik, sebab cik terganggu, ada makcik juga sini. Hi, Cik Ijah, okay. To produce gene combination, kalau saya nak cakap macam menghasilkan gabungan gen daripada kromosom paternal, kromosom maternal, boleh tak cikgu? Yes, boleh, tak ada masalah. Asalkan, okay, asalkan awak mention tentang gen combination, kombinasi gen. Okay, yang mana kalau tengok dekat sini, dekat setiap kaki kromatik ni ada gen yang dipegang. Yang ni pun sama, ada gen yang dipegang. So, bila yang ini daripada maternal, daripada ibu, yang ini daripada paternal, ayah, okay, dia pun share, dia pun tukar. So, bila dia tukar, maka kromosom yang terhasil, okay, dia akan jadi, bukan lagi lama yang macam ni, tetapi kombinasi gen baru di antara ibu ayah tu. Okay, so tiba-tiba ada sini, kat satu kat sini, satu lagi kat sini. So, itulah yang dimaksudkan dengan gene combination ataupun kombinasi gene. Yang kedua, okay, meiosis memastikan penghasilan gamet haploid dan variasi genetik. Okay, itu poin awak yang kedua tu betul, tetapi yang poin pertama itu tak salah. Kenapa? Sebab dia tanya tentang kepentingan proses pindah silang. Okey, dia tak tanya tentang kepentingan proses meiosis. Dia tanya kepentingan proses pindah silang. So, fokus tentang pindah silang, iaitu yang ini, crossing over process ni. Okey? Alright, so yang kedua, ialah genetic variation. Penghasilan, okey, genetic variasi, genetic variation. Genetic variation. Okay, ataupun bahasa Melayu dia variasi genetik. Apa pentingnya variasi genetik? Caranya ialah untuk mempelbagaikan lagi, okay, untuk mempelbagaikan lagi organisma ataupun generasi yang akan datang. Yang kedua, okay, bila berlakunya proses pindah silang ni, genetik baru akan terhasil. Maka, okay, genetik yang baru ni ataupun anak yang terhasil ni, hasil pertukaran genetik tu akan menyebabkan, okay, kualiti.
kualiti anak yang terhasil tu akan menjadi lebih meningkat. Yang mana? Okey, yang mana kualiti tu akan dilihat dari segi. Contoh, awak bayangkan kalau orang yang, cikgu suka bayangan macam ni. Chinese, ambil seorang Chinese, dia kahwin dengan Chinese yang lain, dia akan hasilkan anak Chinese, betul? Indian, dia kahwin dengan Indian juga, Indian boy kahwin dengan Indian girl, dia akan dapat anak Indian lah. Okey, tetapi bayangkan kalau kita ambil Chinese, kita ambil Indian, kahwin, dia akan hasilkan Chindian. Pernah tengok tak Chindian? Gabungan Chinese dan juga India. Yang mana gabungan tu dia akan hasilkan anak yang lebih cantik. Contohnya, contoh kalau macam Indian mata bulat, Chinese mata sepet. So anak yang akan terhasil tu dia akan jadi in the middle, just nice sahaja. Okay, macam tu. So itulah antara okay, kualiti yang digambarkan. Bila berlakunya variasi genetik, maka akan wujudnya kepelbagaian. Kepelbagaian yang mana dari segi, contoh, kalau dari segi penyakit tu, okay, allergic, contohnya allergic, maka organisma yang terhasil tu ataupun anak yang terhasil tu, mungkin dia punya resistance tu akan menjadi lebih tinggi. Macam tu, okay? So, boleh jawab dalam poin gitu? Janganlah bagi contoh Chindian tu. Tapi awak just cakap je, genetic variation ataupun variasi genetik ni pun dah cukup. Begitu contoh, contoh saja je. Seimbang. Thank you, Hilmi Faizal. Okay, so, cikgu rasa itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih banyak-banyak sebab teman cikgu untuk live pada petang ini. Ini satu markah, ini satu markah. Okay? So, sehingga kita berjumpa lagi, harapnya awak semangat. Okay, nak teruskan pembelajaran untuk hari ini. Sikit je lagi ni. Sekarang dah pukul 3.24 kan? Bertahan sikit lagi. Kejap lagi habislah tu. Okay, so cikgu doakan semoga awak semua berjaya dan mudah untuk faham, mudah untuk belajar dan menjadi semakin bersemangat dari semasa ke semasa. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.